better play between. Oh my god! You stole my girlfriend, you meatbag! Open this door! Sudah agak lah. Gua dah agak dah mesti begitu. Jackie! I should have said you were dead. The Mayor! Mayor Sheriff! I traced the signal that took down our systems on Helios. Guess what? It came from here. Your office. Signal? Signal. Where did she come from? Please lie to me. Lie to me. I really want you to lie to me. I don't know. What are you gonna do with me? Nothing. I was just messing with you. Get the hell out of here. Diselamatkan. Dia tak bunuh. Oi, Sheriff! Apa kau buat? Alah, bodoh! Bodoh! Kalau tembak tak kena. Gila, sadis. Sadis gila. Oh, gila darah. Woo! Dah dapat grenade dah. Ramai gila. Bet. Mati dah gua. Try shotgun, shotgun. Shotgun, shotgun. Kau lah nyawa aku shotgun. Let lu, let lu, let lu. Let lu. Makan semua dulu. Makan bom dulu, bet. Pop shot. Oh, shotgun terulung. DJ Jack, come on DJ Jack. Dah habis ni. Tinggal ni je. Dua ekor lagi. Oh, dekat kereta aku, bet. Kau. Tak sempat. Kena tumbuk, bodoh. Headshot. Pakai shotgun. Jarang-jarang orang boleh buat. Bengong, tak apa. Stingray. Kereta baru. Oh, naik seorang satu eh. Boleh buat pada panggil empat. Flak cannon. Paki. Oh, cantik yang pilih. Boost upward. Slam. Okay. Dah boleh, dia boleh. Maknanya dia boleh. Tempat tinggi. Backside. To slam. Flock cannon. Tak yang bagi lagi best. Okay, cuba lompat. Now you can jump. Probably not. Yeah, probably not. Pala ayam dia. Jack. Joker.